Hello, ma'am. Ma'am, I saw the glow channel already. Because the I guess the blog is not good. Don't have the. So that I call me now. By chance, man, check something. I see. I call you. I guess it's. Aduga mapan degi sumi malaka da bale hai family malaka da bale ipoko aduga moi ga punna taroga chak samina sena kaure aduni mayam aduga pakhata video di moi mem de yoraga mu kamai kamai ta bodo mayam de yang lagi poko mayam tho ke tore hozek la ba hoy de ne suje anti hoy chat tore na kai pui no plan wow nangi plan yam phaje ye Oh, see, the day. Oh, how to get home on the Bye. Hi. So, so, so. My first thing is already my quarter. So, so, so. Car, do you want to get him with a car? With a car? Auntie, go to the room. Auntie. Can I go? Anh đã gấu ta biết không? Yêu em mày mới khơi dịch. Anh đi cái nào? Ất ngã mà nằm nằm xì hê. Nãy giờ đâu mình đang ngủ bao rồi mẹ? Ngã mà không thèm sao nhé? Mày làm hỏng đi, ông ta xuất hiện đâu đấy rồi? Margin. Ai cái nó lóng này cái? Mình margin gì mình? Kau ino, saya nak jalan plan payo. Payo payo. Saya. Payo. La. Menit. Si dia yang ngomayam. Tak kena macam tu sih. Mau panjang ni kak. Ah, upu. Es, tunggu aku turun ni. Tunggu aku turun. Uya. Eh, sana pahamkan mana ni. Sila le, si kicik sana ni, engkau nak cakap bis eh? Yang nong si bayi je ni, engkau main yang kang beri engkau. Engkau main, engkau ngomong ni le, na. Macam kau dorong ke? Ah, oi, macam mana? Bukan dalang bau. Bukan dalang aku kau. Kau dorong ke? Ting ting. Lai dah mimi, memang tu, luai kan? Nongan, makan apa? Lebar pasal lembi. Ah, Dennis nongi airplane yang ke? Sama ni? Sika. Dadah, helikopter je yang tu. Kuro, Dennis, helikopter tu kira. Ya, yang tahu pun nama tu siapa? Nai Thano. Ayo. Kau ni mah mah tahu ni. Ayo. Denis bayar goda, kamu mah tahu siapa? Ayo. Ya, nang. Mayam sedang ngah thong bengi macam ni le, yang ni nam sore, yang nam siapa tuan kang ni? Aku Eki suka ni. Sedah, kau ingat no? Ngasih, ngasih ngah. Kau ni ngasih yang cawang mana? Sedah kang sore, sedah thong darah ke mayam yang minar si. ยานี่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 ยานี
My am in Zang Mulaga Muyen Minasi. Young Saxon Juma told any. I don't know any. I'm not going to take this. I'm going to go to the house.
Okay, item na yung oh. Misura ba nang sa? Okay, sorry no. Macam apa nung si mama purak lain yang oh, mama macam masa kerja dia yang oh. Guys. Nung si. Nung si bra. Nung si. Ayam nung si hi bio. Namaste. Ayam Meitei ni. Hello. Kuih nama tu nari ni konsen dong ni. Konsen.